Saintis Universiti Malaya Lim Sin Hau menjadi saintis pertama negara dipilih menerima beasiswa dari Pertubuhan AIDS Antarabangsa dengan kerjasama Institut Penyalahgunaan Dana Kebangsaan Amerika Syarikat NIDA. Lim menerima geran bernilai RM240,000 untuk meneruskan kajian mengenai penyebaran HIV di negara ini. We want to know more about the behaviors. Like there's never been a more detailed study of substance use among MSM in Malaysia. The one that we did 2 years, the two studies that we have done, it was just a survey. It wasn't in depth. Like we did not know more about like how and why people use drugs and the relationship with with unprotected sex. Memiliki ijazah doktor falsafah PhD dalam bidang epidemiologi, Lim menerima anugerah di atas kajian berhubung penyebaran seks kaum sejenis menggunakan teknologi terkini. Beliau akan menjalani latihan selama 18 bulan di University of Yale, Amerika Syarikat. Daripada 40 peserta, hanya 4 saintis menerima geran ini.